we have Royal Highnesses to be with us today to celebrate this special moment, especially for the Auburn Day Momento 2019. Yeah. Yes, not to worry, even if yang terang boleh tuanku spend just a little time at your booth, or even if she didn't get to visit your booth, don't worry. Hadir-hadir sekalian, anda telah dijemput untuk berkunjung ke booth-booth yang ada di sekitar karangan majlis pada hari ini untuk mengenali lebih lanjut lagi apakah perkhidmatan yang disediakan di setiap booth. Kamilah memikirkan tentang majlis perkahwinan, anda boleh memikirkan tentang kainan galeri. Kita boleh memikirkan tentang Royal Julai. Alhamdulillah, the best place, the best price as well. Yes. The best package as well as provided by Royal Julai Kuala Lumpur and kainan galeri. Exactly. So you won't, how do you say, anda tidak akan hampa sekiranya anda memilih Royal Julai sebagai lokasi perkahwinan anda yang seterusnya. Sama ada anda ingin mengadakan perkahwinan tradisi Melayu ataupun inginkan sebuah garden wedding yang gilang gemilang, pastinya anda memilih Kayangan Gallery dan Royal Julai. Itu dia, alhamdulillah, special package. Jadi kepada hadirin, dipersilakan untuk melawat terus dengan bus-bus dan juga bersama dengan asosiasi-asosiasi kita untuk mendapatkan informasi serta maklumat tambahan berkaitan package yang disediakan. Dan terus-teruskan untuk anda berjalan-jalan dan juga bersiar-siar di suasana Royal Julai yang memberikan gambaran terbaik khususnya untuk kehidupan anda sebagai raja dan juga permaisuri sehari. Dan juga kita ada lagi satu hari lagi. We have another one more day by tomorrow. Yes, tomorrow. Yes, we will have another session tomorrow. So there will be a different agenda. So if you're free, please make yourselves available. Yes, we have another one more day to go. We have Sunday. Please come over to see what are the special packages and what are the special prizes as provided by Gallery together with Royal Solar. And please do join us for tomorrow, the best Sunday, the 3rd of November. Bye-bye. See ya. And we wish to have MC Noh to have a few words before we end up. A few words before we end up. Thank you again, ladies and gentlemen, for joining us for today's event. Terima kasih hadirin semua kerana meluangkan masa untuk singgah ke Royal Julai pada hari ini menyertai majlis yang dianjurkan bersama antara Royal Julai dan juga Kayangan Galeri. Sekiranya anda mempunyai sebarang pertanyaan, boleh menghubungi booth-booth yang berkenaan. Dan MC Raz, ada apa-apa untuk dikatakan sebelum kita berundur? MC Raz nak menutup majlis dengan patut dan sebenarnya. Silakan. Jika ada semua di ladang, boleh kita berdepan mandi. Jika ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. InsyaAllah. Yang seronoknya kita ada bersama dengan tetamu diraja. Enjoy yourself at Royal Julai. Dan jangan lupa anda yang sekalian boleh hubungi Ukom Sinergi. Ya, itu yang pasti ya kan. Untuk perkhidmatan MC anda, sama ada perkhidmatan MC tradisi Melayu, bahasa Melayu atau bahasa Inggeris atau bilingual, so we are ready to serve you. Ladies and gentlemen, Ukom Sinergi signing off with the voice striker MC Yas. Yes, thank you. And myself, MC Noh. We are representing the Ukom Sinergi and get back to you by the way.